currently on our way to Gimpo Airport to go to Jeju, and we are sitting in like an idle car. 라이팅 너무 좋아. 그럼 되지. 뭐 모른 척하면 되지. 뭐 찜질하는 경우 뭐 시간 되면 여기가 찜질하고 그리고 4시까지 그걸 가는 걸로 하자고. 자기가 통화 좀 해봐 그 영하고. 아 몰라? 알았어. Now at Jeju Airport, Gimpo Airport. 짜잔. 얘기를 하니까 Dia satu type burger je. Ha? Dia satu type burger je. Sebab kita sini pakai shrimp burger. So, yang lain kan beef dengan Kalau chicken. ikan tak ada. Ah, tak ada. Ikan Dia tak sewu, dia shrimp. Okey. Rasa air macam mana semua kok. Air biar air tak ada gas lah. Coklat, ais coklat. Ais kopi. Ice tea ada ice tea. Ais tea. Ada. Ada americano. Boleh lah, boleh. Ais ni. Tak, satu kopi panas. Ya, I tanya mama. Mama mana kopi? Kopi panas kopi O. Dulu panas panas. Ini kopi. Nobody knows 우리들만의 some 눈치 볼 필요 없으니까 사랑에 불을 지펴 잠시 주목해 주시기 바랍니다. 비상구는 모두 8개로 왕관이 그리고 좌우에 각각 있습니다. 여러분의 좌석에서 가장 가까운 비상구 위치를 확인하시기 바랍니다. 비행기의 전원이 꺼질 경우 통로의 비상등이 자동으로 켜지며 현관 주도선에 따라 탈출해드립니다. 좌석 벨트 표시등이 켜지면 반드시 좌석 벨트를 매주십시오. Jeju. Right. Jeju. Jeju.
Jeju. Sampai airport Jeju. 네. Sebab tu cakap ni, Mama nak minum kopi lekas-lekas sakit macam tadi. Tak habis kopi. Makan burger tadi. Kalau nampak macam checklist dia boleh semua. sih. Tadi malam-malam ada buka Masih ada lampu. tim duit dia. Hah? Iya ke? Pelan-pelan je. Wah, dedak, madak. Mana? Nampak ke? Nampak bergerak tapi mak tak nampak real. Betul-betul tak. Ni malam habislah mata aku. Dengan lampu spot ni terang. Oh, ni. Air terjun. Air terjun kecil. Okey. Baik. Tempat ni. Oh, Zaman dulu ni. orang-orang Jeju ni Uh-huh. kalau dia nak anak lelaki dia pegang hidung patung harimau ni dan minta saja. Tak payah lah dapat ni. adik dia tu. Tak payah. Tapi memang tak nak lah. Ini abang. Ni dah abang. Abang jauh. Lain. Kembar lain bulan. Ha. Dia bulan 1 kau bulan 12. Cantik lah. Awal akhir. Abang kata kembar tak serupa. Wah, dah lama tak tengok emosi. Ketuk lah ni. Ketuknya. Ya lah, pada Tak ketuknya tak payah digalakkan. lah. Tak digalakkan dulu. Wow. Seven Wonders of Nature. 꺾이지 말아줘 제발 너만 찹쌀떡 찹쌀떡 궁합해 우리 궁합해
nampak. 밤을 상상했어 그 all night 몸에 tattoo 보여줘 if it's alright 나 말해줘 네 말 바르지고 baby 같이 오늘 내가 감사합니다, 이모. Okay, thank you. Thank you. Wow, halabong dia banyak sih. Ada makanan laut banyak. Cuci mata. Baik juga. Nak turun? Nak turun, Mak? Tak. Dah kenyang tak makan. Nanti juga. Wah, ni kau bila? Dia tak boleh bulat. Dah kenyang jangan sok makan tak wet. Betul. Tadi pagi sih sama. Jangan boleh dapat.